Kerana lidah pada binatang betul tak betul? Betul! Kerana lidah pada binatang betul tak betul? Betul! Kerana lidah akan jadi macam-macam dunia betul tak betul? Betul! Kerana lidah tidak mempunyai tulang betul tak betul? Betul! Dan kerana lidahlah kita berdoa kepada kedua ibu bapa kita betul tak betul? Betul! Dan kerana lidahlah kita buka aib orang betul tak betul? Betul! Dan kerana lidahlah suka jadi jangan kita nak berbual dengan orang, duduk elok-elok dalam grup, jangan buka kain orang. Betul tak? Betul! Dan jagalah mulut lidah kita. Betul tak betul? Betul!